Ini YB kita. Sebelum memulakan atau cara majlis kita pada hari ini, yang disimpin oleh yang berbahagia Tuan Haji Buang dan mengimbau, inilah dewan, tapak dewan yang pernah digunakan oleh warga Jalan Kebun, pejabat Jalan Kebun. Jadi kita memilih lokasi ini. Ini untuk makluman dan juga pengantar YB serta tetamu-tetamu. Majlis mengucapkan dan terima kasih untuk ucapan dan disempurnakan oleh yang berbahagia Tuan Haji Buang Bin Haji Masyur mantan pengurus JKT di Kampung Jalan Kebun. Terima kasih kepada Saudara Suan, pengacara majlis yang telah menjemput saya untuk menyampaikan ucapan dan sekaligus merasmikan program pada pagi ini. Salam hormat kembali kepada Bapak dari Pak Nair dan saya. Silakan tetamu tetamu yang lain. Yang penting.